Thank you.
Dan kerikut. Tak tenang, tenang, tenang kaya ni. Jut kilang tahun bang. Si kilang tahun tu. Ah, jut tu juga jut tu. Gina rau kerikut. Gak tau apa tu. Ayah. Ya dong. Apa anak? Gak tau apa nak kau, napa jadi anak sila? Bye.
driving me and you kicking me out.